Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah. Sebenarnya saya rasa amat-amat uh, gembira sebenarnya bila datang ke Sabah. Sebab saya pergi ke merata Malaysia, orang Sabah lah yang paling giat minat nak belajar agama Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan semangat tu, semangat tu yang tinggi tu. Ingin nak menimpa ilmu, ingin nak belajar dan sebagainya. Alhamdulillah. Uh, kita dah kenal ke belum? Belum, belum. belum? belum kenal lagi. Belum. La ilaha illallah. <laughs> ingat ingat sudah kawan lama. Okey, sedikit pengenalan tentang diri saya. Nama saya Lim Jui Sun. Itu nama sebelum Islam. Selepas memeluk agama Islam, nama Islam saya sekarang adalah Lim Jui Sun. Sama, juga. Sama ke beza? Sama. Kurang tepat. Sikit beza. Tajwid dia beza. Saya tak tukar nama. Okay, saya kekalkan nama Cina sebagai nama Islam. Bukan buat hal ya. Sebab mengikut ajaran Islam, mengikut Islam. Nama Islam adalah nama yang mempunyai makna yang baik, maksud yang baik tak semestinya perlu dalam bahasa Arab ataupun bahasa Melayu. Dia boleh dalam apa-apa bahasa. Setuju? Setuju? Dan kalau kita lihat sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ramai sahabat masuk Islam. Daripada bangsa lain, kaum lain. Boleh faham? Dan ramai di kalangan mereka mengekalkan nama asal mereka. Contoh eh, kenal tak Salman Al-Farisi? Pernah dengar? Pernah dengar? Pernah dengar. Salman Al-Farisi ini orang Parsi. Dia masuk Islam, dia kekalkan nama Parsi. Kamu kenal tak Bilal yang selalu bagi azan tu? Ingat, Bilal ni orang Afrika. Dia pun kekalkan nama Bilalnya nama Afrika. Maksudnya apa? Sunnah Nabi ini selagi nama itu tidak ada maksud syirik. Okay? Nama tu tidak mempunyai makna yang tidak elok. Maka itulah nama Islam. Nabi benarkan mereka kekalkan, kekalkan, nama. So Brother Lim juga kekalkan nama. Okay? Nak tahu tak maksud nama saya? Lim nama keluarga. Bukan nama saya. Saya daripada keluarga Lim. Okay? Lim ini tak ada kena mengena dengan Lim Guan Eng. <laughs> yang kedua, Jui, nama kedua saya. Nama kedua saya dituju kepada nama keturunan. Saya berketurunan yang ke-27. Sun, nama diri saya. Lim Jui Sun berarti menuju kejayaan. Oh, <coughs> Bagus? Bagus. Ha, itulah saya kekalkan nama. <coughs> Okey, begini. Sebenarnya saya baru kenal uh, Muslimah di sini... Apa yang saya akan buat adalah yang saya dapati bahawa majoriti kita sini mu'alaf. Berapa lama dah? Ada yang lama ada yang, ada yang lama, ada yang baru. Betul. Ada yang expired tak? Okey. Apa Brother Lim akan buat adalah kita kita sama-sama hari ini, kita buat ulang kaji sikit boleh? boleh. Kita sama-sama bincang boleh? Boleh. Berada tanya, you all jawab Okey Dan buat sedikit ulang kaji Lepas ni kita akan adakan Dialog perbincangan Kamu tanya soalan, saya jawablah. Okey, tapi jangan segan-segan Tanyalah apa saja Saya pun tak tahu semua Kalau saya tak tahu, saya tanya Imam masjid, nanti dia bagi jawapan Boleh? Boleh Ha, ah, okay. Kita mula dengan ini dulu. Saya nak tanya. Alamak. Okey. Okey, nak tanya semua di sini soalan pertama. Apa bezanya maksud apa maksud Islam apa maksud muslim Lagi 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 Ini kata agama kan Ada tak maksud lain Apa maksud muslim penganut agama Islam betul dipanggil muslim okey <coughs> saya berada lim pergi ke barat pergi ke Eropah bila tanya orang putih ni apa maksud Islam apa maksud muslim kita tak ada jawab apa dia kata Islam dan muslim sama aja dia kata <laughs> saya pengajar saya pergi bagi ceramah kepada budak-budak agama bila saya tanya apa maksud Islam apa maksud muslim itu budak agama dia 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 berdiri dia kata brother Lim, islam dalam bahasa arab muslim dalam bahasa english kurang asam betul <tuh> okey begini si brother Lim tunjukkan yang asas supaya macam mana kita betul-betul faham apa yang kita percaya setuju tak ramai di kalangan kita ni rabun tau tak rabun tak rabun tak nak pakai cermin mata. Maka dia dia lihat Islam macam nampak tak nampak nampak tak nampak betul. Okey. Biasa dengar tak perkataan Islam? Biasa dengar kan? Perkataan Islam ini datang kepada tiga perkataan yang penting iaitu sim lam mim daripada perkataan sim ini okey dah dapatlah perkataan pertama dipanggil salam daripada perkataan sim juga ada boleh dapat perkataan kedua dipanggil sa lima daripada perkataan sim juga boleh dapat perkataan perkataan ketiga as lama kamu perasan tak Ketiga-tiga perkataan ini ada sim, lam, mim. Perasan tak? So, perkataan Islam ini, daripada perkataan Islam, sim, lam, mim ini, kita boleh dapat tiga perkataan asal. Tiga perkataan root words. Okey. Apa maksud salam? Dia membawa maksud selamat. Selamat sejahtera, aman, damai, harmoni dan sebagainya. Betul? Now, perkataan kedua, salimah. Maksudnya apa? Dia bawa maksud keaslian ataupun ketulinan. Faham tak asli? Faham tak tulin? Kamu ni orang asli ke bukan asli? Ha? Bukan. Kamu ni orang asli ke bukan orang asli? Saya asli. Saya bukan plastik punya. Kamu semua ni tak asli. Oh, sekarang semua sudah jadi asli. Tanya, tanya. Okey. Apa maksud aslama? Aslama bawa maksud taat, patuh, tunduk. Okey? Ah, sekarang perkataan ini penting. Sepenuh. Sepenuhnya. Secara. sukarela kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yes, oh silakan. Okey, salam bawa maksud dah tahu kan? Salima bawa maksud tahu kan? Aslama taat patuh tunduk sepenuhnya apa maksud sepenuhnya? Keseluruhan. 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 Keseluruhan Boleh tak saya taat kepada Allah 80% Saya taat kepada Jesus 20% <tuk> Boleh ke tak boleh? tak boleh? Dia kena sepenuhnya ya. Secara? Sepenuh. Boleh tak ada orang paksa kamu masuk Islam? Ya. You musti mahu masuk Islam ya, tak Kalau tak ada saya, saya share gambar kamu Kepada halal ramai So sukarela kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sekarang saya nak tanya kamu semua Antara ketiga-tiga perkataan ini Mana satu perkataan yang Yang mewakili maksud Islam Mana satu? Semua Pilih satu Ha? Dia begini Maksud Islam Bila orang tanya Apa maksud Islam Kita boleh pilih satu perkataan saja Kita boleh kata Taat Ataupun boleh pilih patuh Ataupun boleh pilih tunduk Boleh faham? Satu perkataan tapi kalau kita nak satu ayat, kita kata taat kepada perintah Allah. Itulah maksud Islam. Kalau kamu nak guna satu perkataan boleh, taat, boleh. Ataupun taat kepada perintah Allah, panjang sikitlah. Tapi kalau kamu nak bagi maksud yang menyeluruh, maka kamu kena baca taat, patuh, tunduk sepenuhnya secara sukarela kepada Allah Subhanahu Wa itu maksud Islam. Sekarang ni jawapan saya dengan jawapan kamu tadi sama tak? Hello. Faham ke ni? Kalau orang tanya apa maksud Islam, jawapan? Ya. Ha. Ya, yeah. you tiga jawapannya Jawapan pertama sama ada kamu pilih taat, patuh atau tunduk. Betul? Maksudnya okey, Jawapan pertama kamu boleh pilih ini. So kamu pilih taat. Jawapan kedua taat kepada perin, perintah Allah. Ini jawapan kedua. Jawapan ketiga so kamu boleh kalau you nak jawab ringkas, orang tanya apa maksud Islam? Taat Ataupun panjang sikit Taat kepada perintah Allah Panjang, menyeluruh Taat, patuh, tunduk Sepenuhnya, secara sukarela Kepada Allah Subhanahu SWT Itu maksud Islam Selama ini kita bagi jawapan Islam agama Islam cara hidup Bukan salah, tak salah Hanya tidak menyeluruh Tidak tepat Faham ke? Lepas ini ustaz akan bagi peperiksaan. Tengok kamu jawab betul ke salah. Boleh faham? Okey, apa maksud muslim? Apa maksud muslim? dah belajar lama kan? Hello? Ataupun tiap-tiap kali belajar masuk sini, keluar sini. Boleh tahan semua ni. Okey. Biasanya orang biasa dengar tak? Muslim kita kata or penganut agama Islam. Betul kan? Sebenarnya, apa maksud Muslim dulu? Ha, kita kena tahu muslim maksudnya tengok ya sesiapa yang taat kepada perintah Allah kenapa brother Lim gunakan perkataan sesiapa Sebab bukan saja manusia tu Muslim yang ada Muslim, dia termasuk malaikat. Betul? Ada jin Muslim tak? Ada. You rasa pokok tu Muslim tak? Matahari Muslim tak? Ya ke tidak? Jantung? Betul kah? Itu sebabnya Brother Lim gunakan sesiapa. Contoh ah. Eh? Okey. Kamu tahu tak planet? Matahari di tengah-tengah. Betul. Semua planet akan berputar mengelilingi matahari. Betul? Now. Kamu tahu tak clockwise atau anti clockwise? Tahu? Dia lawan masa ke? Eh, lawan masa. Lawan jam ke? Lawan... Ik... Eh, tak tahu cakap Melayu. Okey, dia macam ni ke? Dia macam ni. Ha, dia dia jalan macam ni ya. Anti clockwise. Okey. Ah ha, lawan jam. Okey. Sekarang ni nak tanya semua planet ini dia ada tempat posisinya dan mereka semua ada tugasnya. Betul? Mungkin tak malam ini, tengah malam, mereka pusing-pusing berhenti di sini. Tak mau pusing lagi. Sebab mereka kata bosan. Asyik lawan jam aja. Sekarang ni esok pagi mereka nak pusing macam ni. Boleh ke tak boleh? Kenapa tak boleh? Sebab mereka ni semua ni adalah Muslim. Mereka taat kepada Allah seratus peratus. Faham ke ni? Matahari kerja dia buat apa? Bagi cahaya. Ada kerja lain ke? Okey. Matahari boleh tak? Dia esok dia kata dia nak mohon cuti setahun. Eh, kamu kerja kat, kat, kedai, kerja kat syarikat, dapat cuti tak setahun? 12 hari, 14 hari betul? Ini matahari takkan tak boleh mohon cuti, dah kerja lama. Ha? Waktu malam tu dia cuti? Pandai betul. Sebab tu lah kita ada orang, ada orang, okay, ada orang, dia tak mau pergi matahari siang hari. Dia pergi matahari malam. Sebab tak panas mah. Mana lu belajar? La ilaha illallah. Kalau kata belut ni boleh tahan. Okey. Matahari boleh mohon cuti tak setahun? Boleh ke tak boleh? Kenapa tak boleh? Sebab dia adalah Muslim dia taat kepada perintah Allah seratus peratus persen. Faham? Okey, kita bincang badan you. You ada jantung tak? Ada paru-paru? Ada, ada. ada buah pinggang? Ada. Siapa tak ada punya? <laughs> Kalau tak ada, saya kena bawa pergi hospital check dulu. Okey, kita ada lagi. Kita ada liver. Liver tak liver? kita ada urinary bladder, kita ada gallbladder, kita ada spleen, kita ada pancreas, kita ada macam-macam organ, organ tu. Setiap organ dalam badan kita ada fungsi-fungsinya. Setuju tak? Ada tugasnya tertentu. Boleh tak? Tengah malam nanti, semua organ mereka bergerak ke perut. Perut tempat yang paling besar. Dia seminar hall. So mereka nak adakan musyarat nak bincang-bincang sikit. Sebab jantung ni dia penat lah, asyik pam darah je Dia kata dia bincang dengan buah pinggang tukar kerja. So buah pinggang akan tukar ke datang ke jantung, jantung akan pergi ke tempat buah pinggang. You rasa boleh ke tak boleh? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Saya dah bagi jawapan tadi. Sebab mereka semuanya adalah Muslim. Mereka taat kepada Allah seratus peratus. Hafal lho. Jawapan dah bagi. Orang sini ni betul-betul kecil-kecil. Apa? Kecil-kecil tak pergi sekolah. Ha? Main guli. Okey. Jantung kerja buat apa? Boleh tak jantung ni dia malas tak pam darah? Dia berkata, esok pagi dia nak pam angin. <lain> boleh ke tak boleh? <tuh -tuh> Kenapa tak boleh? Sebab jantung adalah muslim. Dia taat kepada Allah seratus peratus. Kenapa saya cakap you ulang-ulang asyik lupa. <tuh> tak sampai lima saat dah lupa. La ilaha illallah. Okay, now, apa bezanya planet, organ dan orang Islam, manusia Islam. Apa bezanya? Kita tiga-tiga ni Muslim kan? Organ tu Muslim, planet tu Muslim, kita kita orang Islam, kita manusia, kita yang beragama Islam. Apa bezanya ketiga-tiga ini? Bezanya adalah planet dengan organ, mereka tak ada pilihan. Mereka taat kepada Allah seratus peratus Macam robot Kita manusia ni diberi akal Kita juga diberi, diberi pilihan Mau taat atau tak mau taat Macam contoh hari ini Hari ini kita ada program di sini kan Kamu semua ada pilihan tak? Mau datang ke tak mau datang? Ha? Mau pergi disco ke? Mau datang sini ke tak mau datang? Ada pilihan kamu pilih datang kan? Ya. Okey, kamu diberi akal dan kamu diberi pilihan. Sama ada mau taat kepada Allah atau tak mau taat kepada Allah. Betul ke tak betul? betul? Orang Islam ada pilihan tak? Ada, ada. Semua orang Islam ada pilihan. Okey. Kamu pilih nak taat ke tak mau taat? Taat. Cakap kuat-kuatlah. Taat. Puyuh. Tadi you jawab tadi tu, itu orang Cina kata banyak kuat. <laughs> <laughs> jawab banyak kuat. Okey, orang yang taat dalam Islam dipanggil apa? Bahasa Arab. Mukmin. Orang yang tidak taat ada dua golongan. Satu golongan sengaja. Ada tak orang Islam sengaja? Dia tahu minum arak tu haram tapi tetap mau minum. Dia tahu judi itu haram, tetap mau judi. Dia tahu zina itu haram, tetap mau zina. Sengaja ke tak sengaja? Ada tak orang Islam yang jahil? Jahil maksudnya apa? Ya ke? Uh, Kata-kata orang Melaka, orang yang jahil ni, okay, dia punya pandai tak ada orang boleh menang. Dan dia boleh dia punya bodoh tak ada orang boleh kalahkan. Tahu maksudnya apa? Ha, saya tak cakap apa-apa, saya cakap pergi pergi aja kata-kata. So orang yang tidak taat dipanggil apa dalam Islam? Fasik. Tak fasik tak? Orang Islam yang lemah sebab dia tak taat kepada Allah. Sekarang ni apa kata kalau kita mati di sini? Di semasa bila kita mati dalam keadaan yang tidak taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana? Apa akan berlaku kepada kita? Ha? Bila kita mati dalam keadaan yang tidak taat, mati masuk mana? Kubur. Memang di di Kota Belut ini memang belajar mati terus syurga neraka ke atau pergi kubur dulu. Mana satu? Ha, kurang asam betul. Bahaya ke tak bahaya kalau kita mati? Kalau kita mati dalam keadaan sini, mati dalam keadaan yang tidak taat kepada Allah. Bahaya ke tak bahaya? Kamu siapa di sini mau mati dalam keadaan yang tidak taat? Hah? Sekarang ni, macam mana kita boleh ubah daripada tidak taat kepada taat kepada Allah Subhanahu wa taala? Caranya. Jangan pandang saya lama-lama. <r SANTA Maria> saya sudah kepunyaan orang. Jawab. Ya, kalau kita dalam keadaan ini sangat bahaya betul, kita kena kita kena usaha untuk rancang macam mana nak pindah daripada tak taat tidak taat kepada taat macam mana caranya? Belajar menuntut ilmu selalu Ya sepatutnya. Kalau kita nak pindah, apa-apa kita nak buat pun mula dengan mula dengan ilmu Islam yang tepat. Kenapa? Sebab kalau kita tidak mempunyai ilmu yang betul, ada ilmu tu satu cerita. Tak apa ilmu yang tepat, ilmu yang betul, kita boleh keliru. Iblis syaitan dia tak heran kita buat jahat tau minum ke perempuan eh sorry jantan ke sini perempuan kan minum ke jantan ke a, a, judi ke babi ke semua ni kita tahu haram hmm. betul? betul dan ini syaitan tak heran kita buat perkara ini sebab ada kemungkinan suatu hari nanti kita akan bertaubat hmm. tapi syaitan paling suka apa iblis paling suka apa dia suka kamu buat sesuatu Yang tanpa ilmu Ikut-ikutan Orang cakap kita buat Tanpa ilmu ha, Itu paling best Sebab bila kamu ikut-ikutan Kamu ingat itu ajaran Islam Ada kemungkinan tak Apa yang kita buat Bercanggah dengan ajaran Islam Sebab kita tidak mempunyai ilmu yang tepat Maka kita akan bertulusan buat perkara itu Sampai kita masuk kubur Betul Maka kita sesat selama-lamanya Itu dipanggil jahil orang tu Faham? Apa akan jadi? Sesat selama-lamanya Masuk kubur So bahaya ke tak bahaya ni? Maka kena belajar Islam dengan kefahaman Kena banyak membaca, banyak tengok video Banyak kaji, banyak cek Bukan orang cakap kita terima Seringkali orang suka Sikit-sikit ustaz ini cakap Ustazah ini cakap Eh hey, Ustaz-ustazah ni Nabi ke? Ha? Bukan Ada kemungkinan tak kata-kata mereka ni kurang tepat? Ada kemungkinan tak kata-kata mereka ni salah? Sebab itulah Allah suruh kita Surah Hujarat Surah ke-49 Ayat nombor 6 Ya ayuhal amanu ija'akum fasiku binaba'in fatta bayanu. Bila seseorang fasik bawa satu berita kepada kamu, siasat berita itu dulu. Kamu siasat tak? Hah? Siasat ke tak siasat? Tak, kamu punya kamu punya kamu punya program ni adalah download aja tau. Kamu tak ada filter punya. Faham tak? Semua sapu. Baik punya pun sapu, tak baik pun hantam Betul? Jadi Sebetul lah tak. Otak jadi apa? Ustaz begini betul Dengan harapan yang semua itu Dan betul Begitu Oh harapannya Allah tak suruh Allah tak suruh kita Ustaz cakap terima semua Allah suruh kita siasat Sekarang ni social media Kita ada ramai ustaz yang cakap perkara yang apa? Tak betul, betul? Yalah ya bukan saja Dia cakap Kadang-kadang dia tak tahu dia menyebarkan mesej Israeliat yang tak tepat yang bukan ajaran Islam pun. Okey. Nah, itu jadi masalahnya. Kadang-kadang dia ajar sesuatu yang tak tahu datang daripada mana. Dalam agama Islam, Islam ni bukan macam agama lain. You suka-suka reka, suka-suka cipta, suka-suka cakap, suka-suka kamu buat apa yang kamu suka tak bolehlah dia mesti bersandarkan kepada sesuatu. Walaupun Quran tak sebut, hadis tak sebut, tetapi kalau ada ulama besar daripada mazhab itu bagi pandangan hujah dan sebagainya, okey, ada perkara yang kita boleh terima. Tapi tak bolehlah setiap orang keluarkan fatwa sendiri. Faham ke? Okey. So, ulang sekali lagi. Apa maksud Islam? Okey. Apa maksud muslim? Okey, dah faham eh? Dah dapat cerita? Okey, kita sekarang pergi ke seterusnya. Faham tak perkataan ini? Apa maksud Fitrah. Sangat susah ke perkataan ini? Apa maksud fitrah? Kejadian. Boleh tak? Lain kali saya datang, kita buat kelas bahasa Melayu. Kurang asam betul. Bahasa. Maksud fitrah. Jawab betul-betul. Fitrah ni, ke okay. adalah sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tanam di dalam diri setiap manusia. Fitrah ini asalnya baik. Semua kanak-kanak yang dilahirkan di muka bumi ini semua dilahirkan dalam fitrah yang baik. Betul? Yang tidak ada dosa. Betul? Fitrah yang baik. Dia tak macam agama sebelah. Tahu tak agama sebelah? Ya, agama di sini selepas Islam ada agama sebelah satu lagi tak? Ha, agama sebelah. Agama sebelah pula percaya semua kanak-kanak yang dilahirkan di muka bumi ini, mereka semua dilahirkan bersama-sama mereka dosa warisan. Tahu dosa warisan? Ah, ha, sebab mereka percaya Adam dan Hawa telah dipedayakan oleh iblis dan mereka telah makan buah larangan dan mereka telah berdosa dan dosa itu diwarisi oleh seluruh keturunan manusia. Kamu percaya tak? Dosa diwarisi mak bapak makan bapak mak makan gula kamu semua kena kencing manis. Setuju? Mak bapak makan garam banyak kamu semua kena darah tinggi. Mak bapak, mak, bapak makan banyak banyak santan banyak kari ha? dia kena hak, sakit jantung kamu kena sakit jantung bukan mak bapak kena sakit jantung so dalam Islam tidak semua kanak-kanak yang dilahirkan di muka bumi ini dilahirkan dalam fitrah Islam bersih suci tanpa dosa betul dan mak bapak mereka lah yang mencorakkan mereka jadi Yahudi, Nasrani, Majusi dan sebagainya. Setuju? Fitrah ini semua ada. Nak saya buktikan tak kamu ada fitrah? Fitrah maksudnya bila kamu buat baik rasa gembira. Kamu buat perkara yang jahat rasa bersalah. Ada pengalaman tak begini? Ada. Cakap betul betul. Ada. Saya pun saya ada juga banyak. Semua manusia mesti ada kan? Kan kita manusia, kita bukan malaikat. Kita akan buat kesilapan, ada buat dosa dan sebagainya. So bila kamu buat baik rasa gembira, buat jahat rasa bersalah. Itulah fitrah. Contoh eh. Okey, malam ni kamu pergi makan seafood di restoran sedap Kota Kinabalu. Makan seafood. Okey, kamu tengah makan dengan orang yang tersayang. Tiba-tiba seorang makcik lalu tua, makcik tu 80 tahun. Anak, makcik tak makan nasi dua hari. Boleh tak sedekah sebungkus nasi putih? Dia eh, minta sebungkus nasi putih aja. Tapi kamu sedang bersama dengan orang yang tersayang. Eh, pergilah. Jangan kacau. Pergi, Makcik pun pergilah. Tak kacau. Habis makan, kamu bawa kereta sampai ke T-Junction. Traffic light kan? Kamu nampak makcik tu duduk di tepi jalan T-Junction tu. Dengan keletihan, kehausan, kelaparan yang penat, apa perasaan kamu? Rasa kamu rasa bersalah tak? Dia bukan minta duit tau, dia minta semukus nasi putih aja, mahal sangat ke? Dan kamu halau dia buat apa? Apa perasaan kamu pada masa itu? Malam tu kamu dapat tidur dengan Lena tak? Susah kan? Kamu risau makcik ni apa akan berlaku Nanti dia pingsan ke dia apa ke Seolah-olah kitalah kita lah yang menyebabkan dia mati Betul? Esok hari kamu pergi makan eh, Seafood lagi Ini makan seafood Orang Thailand punya oh. Dengan orang yang tersayang Datang seorang makcik lagi tua Sama juga Bukan orang yang sama lah orang lain so, Anak makcik sudah tak makan dua hari Boleh tak sedekah sebungkus Nasi putih Wah, Kali ini Kamu panggil toke-toke Main sini Toki restoran tu Bagi tempat yang elok Bagi mak cik ni duduk Tolong masakkan uh, Nasi putih Ayam paprik Pasal lembut tau Dia tak ada gigi Tambah telur mata Bagi dia satu cawan Bagi satu gelas Milo panas Lepas tu dia minta toke Main sekali Sediakan empat botol mineral water 1.5 liter Okey, goreng satu bungkus nasi goreng Kota Belut. <laughs> ha. Okey, goreng, lepas tu you masuk lagi RM300 dalam plastik tu, ada mineral water, ada nasi, ada air. Kamu bagi kepada makcik tu. Dan walaupun restoran tu tak ada orang lagi sebab restoran tu dalam perjalanan nak tutup. bankrupt <laughs> So apa berlaku? Tak ada orang nampak. Tetapi apa yang kamu buat bila makcik dah habis makan dah pergi, kamu balik ke rumah. Apa perasaan dalam hati kamu? Gembira. gembira. Best ke tak best? best? Buat baik, rasa gembira. Buat jahat, rasa bersalah. Itulah fitrah. Asalnya fitrah baik ke tak baik? Asal fitrah memang baik. Contoh, eh? seorang bayi dilahirkan. Okay? Fitrah dia baik ke tak baik? You pernah tengok tak bayi dilahirkan terus bawa pedang lah. Ada? Tak ada. Okey, bayi dilahirkan. Okey. Lahirkan dunia bayi ni siapa? Ibu bapa dia. Sebab apa? Dia punya hari-hari dia, dia, dia tengok muka orang mak bapak dia tak ada orang lain. Betul? Nah, kalau mak bapak dia sikap dia baik, anak sikap akan baik. Kalau mak bapak dia cakap kasar-kasar, maki-maki, anak pun akan cakap kasar-kasar, maki-maki. Maka kalau kamu nak tahu mak bapak dia kat rumah cakap apa bahasa, senang saja. Tak payah tanya mak bapak, cakap dengan anak dia. Sikap anak dia cara cakap anak dia akan menunjukkan apa yang dia belajar pada mak bapak dia. Faham tak? Berarti mak bapak dia cakaplah bahasa macam tu. Betul. Baru you tahu. Nanti saya pergi rumah, saya cakap dengan anak kamu. Ha cakaplah. Now, apa yang berlaku? Kalau mak bapak kurang asam, anak ni dia akan program kurang asam. Kemudiannya dia dipengaruhi oleh adik dia, adik beradik dia. Kemudian dia dipengaruhi oleh budak jiran. Kemudian dia dipengaruhi oleh kawan-kawan sekolah. Kemudian dia dipengaruhi ah ha? ada lagi. Ha. Kemudian dia dipengaruhi oleh apa? Oleh social media. Orang sini faham tak? Social dia pakai smartphone dia. Betul. Kemudian dia dipengaruhi oleh masyarakat. Betul? Macam-macam lagi lah dia dipengaruhi. Kalaulah dalam perjalanan ini saya sebelum dia usia 21 tahun kalau apa yang dia dipengaruhi kalau tak ada orang betulkan dia adjustkan dia bagi ini tak betul jangan buat begini ini menyalahi undang-undang ini bercanggah dengan kata-kata Allah bercanggah dengan kata-kata nabi kita betulkan kalau tak ada orang betulkan dia punya alignment akan berterusan lari akhirnya sampai usia 21 tahun 21 tahun dia jadi pembunuh perogol dan sebagainya. Kenapa? Asalnya fitrah dia baik. Tapi tak ada orang betulkan, tak ada orang ajar. Tak ada orang didik dengan cara yang baik. Bukan maki-maki, pukul-pukul. Itu bukan cara mendidik anak. Bercakap, berhujah, bergurau dengan anak. Jadikan mereka kita ni teman. Saya tak tahu orang di sini macam mana. Jaga anak, ajak anak macam mana. Sama? Tak mungkin. Aje anak marah-marah ke? Tidak. Maki-maki ke? Tidak. Satu aja tidak, lain-lain juga? Okey. Now, inilah dipanggil fitrah kalau fitrah tidak dijaga. Saya bagi contoh. Fitrah manusia ni asalnya baik. Kalau kita tak jaga, dia akan di dia akan dicemari. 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 Akhirnya Faham ke? Dan saya bagi contoh lah senang nak faham. Kalau seorang ambil seorang seorang uh, kena seorang ni dia biasa ambil rasuah dan kemudian kena tangkap masuk penjara. Kamu dapat interview dia, tak interview? Temu buah. Kamu tanya dia, apa perasaan kamu kali pertama kamu ambil rasuah? Jawabannya? Gembiralah dapat duit mah. Tanya dia, kamu rasa bersalah tak? Oh, bersalah lah. Saya tahu ni haram. Betul lah? Eh? Kali pertama. Kali ke-20? Apa perasaan kamu? Kali ke-20 kamu ambil rasuah. Gembira lah, lebih lah. Kamu rasa bersalah tak? Sikit-sikit. Kali sekali ke-50 ambil rasuah. Apa jadi? Ha? Ha? Dia rasa dia rasa gembira tak? Sangat gembira. Rasa bersalah tak? Tak rasa bersalah lagi. Nah, inilah dia dalam keadaan yang sangat sangat bahaya. Tak kenapa? Bila dia mula tak rasa bersalah lagi, dia tak bersalah. Dia memang dia hati dia tahu dia bersalah. Mulut dia boleh cakap apa pun, betul? Tetapi bila bila fitrah dia telah dicemari keseluruhan, dia mula tak rasa bersalah. Bukan saja tak rasa bersalah, dia akan cari alasan untuk menghalalkan apa yang dia buat. Dia akan kata apa? Mana ada negara yang tak ada rasuah? Biasa. Hmm. Ini bukan rasuah, ini hadiah. Orang bagi hadiah. Kamu ni mata merah, orang nak bagi hadiah ke aku. Ini kalau kamu bagi Dia kata Kalau saya dapat 10 juta Saya akan infak 2 juta Untuk bina 10 biji masjid Di Kota Belut oh, Nampak tak? Tak rasa bersalah Walaupun itu haram Itu rasuah Boleh gunakan wang rasuah Untuk nak tutup telinga mata orang Kononnya bina masjid Betul? Ha, orang macam inilah Dalam keadaan yang sangat sangat bahaya. Kenapa? Kamu nak cerita tentang Islam dia tak akan dengar. You nak cerita tentang haram dia tak akan dengar. You nak cuba nak betulkan dia dia tak akan dengar. Kenapa? Sebab dia sihat, kaya, terkenal, banyak harta, banyak hebat dan sebagainya. Masa tu dia tak akan nak dengar kata-kata kita. Betul? Macam mana kita boleh bantu orang sedemikian? Terus berkawan dengan dia, tapi ingat jangan dipengaruhi oleh dia berkawan. Kenapa? Ha? Ya, kita kena terus berkawan dengan dia dan jangan dipengaruhi oleh dia. Kenapa? Tunggu manusia ni tak akan sentiasa cantik, manusia tak akan sentiasa handsome, manusia tak akan sentiasa sehat manusia tak akan sentiasa Perniagaan ha, peniagaannya sentiasa maju macam covid itu tahu tak berapa ramai orang bankrap. So jangan ingat kamu ada duit, kamu akan jadi kaya, kamu boleh bankrap sekelip mata. Betul? Ha, orang yang ada gelaran, saya ada datuk, saya datuk sri, tan sri. Semua ni kalau dia jatuh sakit, kena kanser peringkat tiga, peringkat empat. You rasa semua tadi itu penting tak bagi dia? dia? Ha? Dia, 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 boleh berlagak lagi tak sekarang? Hello? Tak boleh berlagak lagi. Sekarang sudah jadi talak kuat. Betul? Tadi barangnya kuat. Sekarang talak kuat. Ah, ha, bila dia kena bila dia kena kanser, bila dia kena tangkap, dimasukkan penjara, bila dia dia hilang segala-galanya, hilang dia punya perniagaan, hilang orang yang tersayang, hilang apa perkara penting dalam dunia, maka pada masa itulah barulah fitrah dia buka balik. Masa tu you cakap dengan dia Islam sudah boleh jalan. Betul ke tak betul? Biasa dengar tak orang yang masuk dalam penjara, apa akan cerita? Dia akan cerita, oh, saya katam Quran dalam masjid. Saya belajar mengaji Quran. Saya solat lima waktu. Saya ini, saya itu. Hai, sebelum ini, apa pun tak boleh dengar, betul? Sebab tu lah kena tunggu masa yang sesuai. Faham ke? Hmm. Faham eh? Banyak pandai Ya? Okey, fitrah ini boleh fitrah yang Allah tanam kepada diri setiap manusia kita boleh kenal siapa Tuhan siapa bukan Tuhan majoriti agama bila kita sebut agama biasanya kita tuju kepada apa? Majoriti lah bukan semua Majoritinya isu adalah Tuhan Nak sembah Tuhan Agama ni Orang yang beragama dia mau sembah Tuhan Niat baik ke tak baik? baik? Bagus Nak sembah Tuhan Tetapi majoriti agama Ajar tak? Macam mana nak kenal Siapa Tuhan Siapa Bukan Tuhan Agama lain ajar tak? Ya. Yeah. Agama lain ajar tak? Siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan? Agama lain tak ajar. Agama lain ajar adalah sembah Tuhan dan buat baik. Betul? Dalam Islam, sembah Tuhan buat baik cukup tak? Hah? Kenapa tak cukup? Dalam agama Islam memang betul. Sembah Tuhan buat baik tak cukup. Kenapa? Sebab dia kena dia kena betul. Baik dalam Islam tak cukup. Dia kena betul. Saya tak nafikan orang bukan Islam di luar ramai di kalangan mereka orang yang baik sebab mereka beragama. Niat baik mau sembah Tuhan. Masalahnya mereka kenal tak Tuhan? Mereka sembah pencipta ke sembah ciptaan? Nampak bezanya? So kalau dia sembah ciptaan, yalah dia buat baik, dia baiklah. Tapi dia sembah ciptaan, betul ke salah? Nampak tak? Berarti dia baik tapi tak betul. Kamu kenal tak Robin Hood? Pernah tengok cerita Robin Hood tak? Cakap betul-betul. Atau tak ada internet lah sini. Siapa tu? Siapa tu Robin Hood? Oh, dia penyamun. Okey. Betul tak dia suka membantu orang yang susah? Ya. Betul tak? Eh? Baik tak? Baiklah. Tapi apa dia buat adalah dia pergi curi wang orang kaya. Ya. Dia agihkan kepada orang miskin. Betul? Ya. So dia baik tapi dia tak betul. Nah, inilah ni. Baik tapi tak betul. Dalam agama Islam, baik satu isu, betul satu isu. Kita buat baik, baik. Tetapi kalau kita buat baik dengan cara yang kotor, cara yang salah, cara yang haram, itu tak betul. Maka segala-gala yang kita buat dapat kosong. Betul ke tak betul dalam Islam? Boleh tak saya curi wang orang, saya bagi bantu kamu semua? Saya jadi hero. Dari, dari, dari sisi Allah, apa yang saya buat ni bukan saja tak ada pahala. Malahan saya penuh dengan dosa sebab saya mencuri. Betul ke tak betul? Betul. Now. So, agama lain hanya ajar buat baik. Sebab Tuhan buat baik. Islam, sebelum kita sebab Tuhan buat baik, kita kena buat apa? Agama Islam Okey, dia kena buat perkara adalah pertama bezakan dulu siapa Tuhan siapa bukan Tuhan. Dia kena kenal Tuhan dulu. Selagi tak kenal Tuhan, dia tak layak sembah Tuhan. Tak faham? Okey. Macam ni. Dah. Saya padam ya. Macam mana nak bezakan siapa Tuhan siapa bukan Tuhan? cara umumnya kalau di Sabah lah kan kalau kita tanya rakyat Sabah kamu percaya tak kepada pencipta percaya tak orang Kristian percaya tak kepada pencipta bagus mereka percaya tak kepada ciptaan percaya ke tak percaya bagus tapi kalau kamu tanya dia kamu tahu beza tak siapa pencipta siapa ciptaan mereka tahu beza tak? Kenapa tak tahu beza? Sebab agama mereka tak ajar. Agama mereka mengajar sembah ciptaan jadi tuhan, bukan sembah pencipta jadi tuhan. Faham? Sebab itulah bila agama tak ajar, sebab itulah mereka syirik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka sembah penciptaan bukan sembah pencipta. Dalam agama Islam, sebelum kita nak sembah, bezakan dulu siapa pencipta siapa ciptaan contoh eh kalau brother Lee meletak perkataan kekal kamu faham tak kekal maksud bagi abadi ingat kan kekal tu baldi okey pencipta kekal ke tak kekal ciptaan kekal ke tak kekal bagi contoh apa yang tak kekal Bagus Lagi Binatang lah Lagi Tumbuh Tumbuhan Lagi segala-gala yang ada nyawa Semuanya tak ada satu pun kekal dalam alam ini Setuju tak? Nah, kamu sudah boleh bezakan satu lah. Sekarang yang kedua permulaan pengakhiran. Pencipta ada permulaan pengakhiran tak? Ala ke talah. Bukan tiada. Ala ke talah. Talah bagus. Ciptaan ada tak permulaan pengakhiran? Ala ke talah? Alah. Maksudnya semua yang lahir akan mati. Betul? Segala-gala dalam alam ini yang hidup, semua ada permulaan tak? Semua ada pengakhiran tak? Lahir dan semua mati tak? Betul ke tak betul? Betul. Semua mati ke? Bukan. Ada yang belum mati. Ada ada yang sedang nak mati. Betul. Yang pasti semua akan mati. Betul. Ya. Ha, ada tak manusia hidup yang tak mati? Ada tak Tuli, tulisan saja. Oh. Okay. Yang ketiga, orang sini boleh faham tak masa? Boleh faham tak ruang? Boleh faham tak jisim? Okay. Ha, tak boleh faham nanti tanya ustaz. Okay, now. Tuhan pencipta terikat tak kepada masa, ruang dan jisim? Tidak dah terikat. Ciptaan terikat tak? Ya. Keempat. Bergantung. Pencipta bergantung tak kepada matahari, udara, makan, minum untuk hidup? Ya. Ciptaan? Ya. Last kali. Rehat tidur. Pencipta perlu rehat dan tidur tak? Ya. Semalam saya rehat tidur. Pencipta rehat tidur tak? ciptaan? Dan inilah caranya kamu mengenali Allah. Siapa pencipta, siapa ciptaan. Tahu kenapa? Siapa jadi Tuhan, inilah ciri-ciri ketuhanannya. Siapa ada ciri-ciri ini, maka dia adalah ciptaan. Mari kita tes. Di dunia ini kan, dalam pasaran kan ada macam-macam Tuhan. Ya ke ya tidak? Ya. Cina sembah topik kong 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 tuti kong om, Orang Kristian sembah Father Son Holy Spirit. Betul. Orang Hindu sembah Siva, Parvati, Ganesha, Murugan, Saraswati, Rajmi dan sebagainya. Orang asli sembah macam-macam. So ada macam-macam Tuhan tak? Okey, boleh bantu saya? Bagi saya satu nama. Satu Tuhan yang orang bukan Islam sembah. Dengar elok-elok, siapa sembah? Orang bukan Islam sembah. Bagi satu nama, satu Tuhan yang mereka sembah yang ada lima ciri-ciri ini Bagi satu nama Tala. Tala. Allah ke talah Tala. ha? Eh jawab dulu Bapak saya kata kalau dia tak jawab Maksudnya alah So alah ke talah Talah Tala. Bila kamu kata taklah tu maksudnya apa? Ya le, saya tahu le. Bila kata tak ada atau tiada, maksudnya Tidak. semua Tuhan Tuhan yang orang sembah yang kita kenal, dia suruh berhenti. So, uh, maksudnya bila kita kata tak tiada, berarti semua Tuhan Tuhan yang semua Tuhan yang orang sembah tak ada satu pun Tuhan yang ada ciri-ciri ini. Ya, Faham tak? Ya. Berarti kita kata mereka ni semua bukan Tuhan. Betul? Ya. Berarti kita telah lafaz la ilaha. Ya. Tak ada illallah lah. You tambah lah. Belum lagi <laughs> mah. Hanya ya. hanya kita menolak semua ni bukan Tuhan. Betul? Ya. Tak ada satu pun Tuhan. Betul? Ya. Itu maksudnya. Ya. Tak, tak, tak. So kalau non-Muslim, dia kata tak ada. Berarti dia sendiri setuju Semua tu bukan Tuhan Boleh faham? Kalau Tuhan cipta kita Dia akan program kita tak untuk kenal dia Kamu lahirkan anak Kamu akan ajar tak anak panggil you mak? Panggil suami you bapak Atau panggil orang lain perempuan lain mak Laki lain bapak Kamu mesti akan program anak Panggil you mak Panggil bapak suami you Uh, ajak suami pak anak tu panggil suami you bapak betul ya. Tuhan cipta kita dia akan program tak kita supaya kenal dia dia Tuhan kita dia pencipta kita dia yang bagi rezeki dia yang mentadbir alam ini dia akan bagi tahu kita tak ya. kalau Tuhan cipta kita dia akan program kita tak untuk kenal dia tadi kamu dah jawab kan itulah program yang Allah tanam dalam diri kamu kamu boleh bezakan kecil-kecil Oke okay, okay, nanti dulu, nanti dulu. Dalam Quran, dalam agama kitab agama, hanya dalam Quran saja sebut tentang ciri-ciri ini hanya Okey, Allah Subhanahu Wa Taala ada saja. Surah al ayat 255. Ayat ini adalah kayu ukur untuk kita membezakan siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Faham? Boleh sambung? Nak rehat ke dah sambung? Sambung. Bagus. Tengok ya. Kalau kita letak nama Muhammad di sini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekal ke tak kekal? Ha? Berhenti. Nabi kekal ke tak Kekal tidak kekal maka dia masuk kategori ciptaan. ciptaan. Nabi Muhammad SAW ada permulaan pengakhiran tak? Ada Dia lahir 570, dia wafat 632. Maka dia ada permulaan pengakhiran. Dia masuk kategori ciptaan. Nabi Muhammad SAW terikat tak kepada masa? Dia hidup sampai usia berapa? Ya, dia, dia jatuh dalam kategori ciptaan. Nabi Muhammad SAW dia bergantung tak kepada matahari, udara, makan, minum? Ya. Ciptaan. Nabi Muhammad SAW rehat dan tidur tak? So, Nabi Muhammad SAW ada tak ciri-ciri ketuanan? Langsung tak ada. Nampak? Senang tak kita nak bezakan siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan? Okey, mari bagi saya nama. Apa nama yang you nak test tengok dia Tuhan ke bukan Tuhan? Mari sini. Bagi Nama. Okey, kamu tahu tak agak Siddhartha Gautama Buddha? Hello? Pernah dengar tak Buddha ni? Oh, Siddhartha Gautama Buddha, dia kekal ke tak kekal? Hah? Kenapa tak kekal? Sebab dia lahir, dia sudah meninggal. Maka dia tidak kekal. Maka dia ciptaan. Betul? Dia ada permulaan pengakhiran tak? Sebab dia lahir dan dah mati. Ciptaan. Dia terikat tak kepada masa ruang dan jisim? Ciptaan. Semasa dia hidup dia bergantung tak? Oh. Ciptaan. Dia rehat dan tidur tak? Ya. Maka si data kau utama ada ciri-ciri ketuhanan tak? Ya. Langsung tak ada. Kita letak Jesus. Jesus Christ, Nabi Isa alaihi Okey, dia kekal ke tak kekal? Ya. Tidak kekal. Mengikut riwayat dalam Bible. Matthew chapter 27 verse 46. Dia mati di kayu salib. Kekal ke tak kekal? Tak kekal. Maka dia ciptaan. Dia ada permulaan pada akhiran tak? Dia ada permulaan. Dia lahir. Kalau Gospel of Matthew chapter number 2 verse 1, he was born in Bethlehem. Bekas Kristian? Dia dilahirkan di Bethlehem. Maka dia ada permulaan, ciptaan. Semasa dia hidup, dia hidup dalam dunia ni berapa tahun? Dia terikat kepada masa dan jisim Maka dia adalah ciptaan Semasa dia hidup, dia makan minum tak? Ya, ya. dia ciptaan Dia rehat dan tidur tak? Ya. Maka dia ciptaan Dia ada tak ciri-ciri ketuhanan? Bukan saja tak ada, sikit pun tak ada Betul? Ya. <tuh>. Tapi kesian tak kawan-kawan Kristian -kawan kita? Kesian. Mereka pergi menyembah Jesus Padahal dia seorang manusia dia seorang Nabi, seorang Rasul. Datang untuk membawa berita baik. Dipanggil Injil. Injil maksudnya berita baik. Atau the gospel. Tapi sedihnya, niat mereka baik. ya, Mereka mau sembah Tuhan. Tapi diajar menyembah manusia. Daripada menyembah Tuhan Bapa. Saya bagi contoh. Siapa di sini bekas Kristian? Ramai. Orang Kristian percaya tak? Tuhan Bapa mengutuskan Jesus ke muka bumi ini. Mati di kayu salib untuk menebus dosa manusia. Percaya tak? Kristian ya. percaya kan? Ya. Tapi kalau Tuhan Bapa yang utuskan Jesus ke muka bumi ini mati di kayu salib, kita sepatutnya berterima kasih kepada siapa? Tuhan Bapa ke berterima kasih kepada Bapak Jesus. Bapak. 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 Betul kan? Tapi Kristian dia bukan pergi terima kasih Tuhan Bapa. Dia pergi terima kasih Jesus. Jesus hanya postman. Postman tak postman? Ha. Tak itulah bagi saya kesilap, kes, kesian sebab mereka salah anggap. Mereka salah faham. Daripada niat mau sembah Tuhan, akhirnya bukan sembah pencipta, sembah ciptaan. Kamu boleh bagi apa-apa nama Tuhan di sini. Percaya kata saya, semua akan masuk kategori ciptaan. Kamu boleh letak seluruh alam di sini semua akan masuk kategori ciptaan. Sekarang saya nak tanya kamu semua. Kamu nak sembah pencipta ke ciptaan? Kamu nak sembah ciptaan tak? Dalam bahasa Arab, kamu tak nak sembah ciptaan. La ilaha illallah. Itu maksudnya senang tak nak faham? Sekarang ni orang suruh you sembah apa pun nanti dulu. Letak nama dia ke atas. Dia kekal ke tak kekal? Tak kekal. Ciptaan. Apa saja di dalam alam ini akan jadi ciptaan. Tak ada satu pun akan jadi pencipta. Hanya Allah subhanahu wa ta'ala mempunyai ciri-ciri pencipta saja. Lainnya semuanya ciptaan. Tak ada sesiapa yang boleh bersama dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Betul? So bersyukur tak kita hari ini tauhid kepada Allah? Kita abdikan diri kepada Allah. Kita tidak sembah ciptaan. Sebab dalam agama Islam, kalau kita sembah ciptaan, kita telah syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dosa yang paling besar. Satu satu dosa yang Allah tak akan ampun melainkan orang itu bertaubat. Setuju tak? Setuju. Disebut dalam surah An-Nisa surah ke-4 ayat 48 dan juga ayat 116. So dalam agama Islam, sebelum kita pergi jauh, kita kena kenal Tuhan dulu. Bezakan siapa pencipta, siapa ciptaan dulu. Ini dah selesai, barulah kamu boleh beragama Islam dengan jelas. Tak ada kekeliruan, tak ada kerisauan sebab kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setuju? Kita rehat lima minit dan sambung selepas ini.